Kenapa perintah Allah? Dia akan pergi kepada ilmu tauhid. Itu isu dia. Sekarang ni sebab itulah isu argue benda yang berkait dengan hukum sebenarnya bukan isu hukum tapi isu isu akidah. Itu kita kena faham. Dia akan balik situ juga. Sebab itulah isu utama ialah isu percaya ke tidak, bukan isu hukum tu relevan atau tidak. Itu isu dia. Sebab tu kalau katakan apa, kalau ayah suruh pergi beli gula, contohnya lah, kalau anak tu banyak tanya nak buat apa, ayah kata nak buat air teh. Air teh tu untuk apa ayah? Air teh untuk ayah minum. Ayah nak bilang salah satu ke gula sekilo tu nak buat apa? Maksudnya anda sebutkan bahawa itu antara benda-benda yang mana yang berkait mana punca dia dan mana mana furuk dia. Sebab itulah kita sebenarnya dalam bab hukum ni kita belajar bab kitab fiqh mana pun awal wajibin ma'rifatullah. Dan syarat sah kepada semua ibadat sembahyang, puasa, apa, zakat, kahwin ke apa ke ialah beriman dan percaya kepada akidah yang betul. Itu punca dia. Wallahualam.